Mencem, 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 mencem. Eh, mencem, maafkan kami, terterter, maafkan kami, maafkan kami. Hai, assalamualaikum. Daripada lagu yang telah saya nyanyikan sebentar tadi, persoalannya, adakah anda semua masih mengenali? Siapakah pemilik daripada lagu ini? Jadi, pada hari ini, saya Nur Anissa Awati Binti Rosli bernombor metrik 2315698 akan membuka tirai pembentangan projek yang telah kami inovasikan yang bertajuk Reminisensi Piramid 2.0. -an. Realisasi Piramid Dua Kosong ialah sebuah projek yang bertujuan mengenang dan menghidupkan semula warisan seni Allahyarham Tasri Piramid yang merupakan seorang tokoh ikonik dalam sejarah seni perfilman dan muzik di Malaysia. Projek ini telah menggabungkan elemen klasik daripada karya beliau dengan elemen moden yang menggunakan teknologi multimedia sebagai media utama. Inspirasi projek ini berpunca daripada konsep hikayat dan modernisasi yang mana hikayat ini merujuk kepada kisah-kisah tradisional yang kaya dengan nilai budaya dan adat kesan masyarakat manakala modernisasi menggambarkan perubahan kehidupan moden yang telah dipacu oleh teknologi dan dunia digital oleh itu, gabungan kedua-dua elemen ini telah menghasilkan pendekatan yang unik untuk mengekalkan warisan ini sambil menjadikannya relevan kepada generasi muda. Seterusnya, filem animasi Upin dan Ipin Keris yang mempunggal menjadi inspirasi utama untuk projek ini kerana berjaya menggabungkan elemen hikayat dan modernisasi. Elemen hikayat dapat dilihat melalui kisah pengembaraan tradisional yang membawa watak utama ke dunia magika yang merupakan sebuah dunia yang penuh dengan unsur budaya Melayu klasik. Pada masa yang sama, Elemen modifikasi ini diterapkan melalui penggunaan teknologi animasi 3D yang moden dan canggih. Justeru itu, pendekatan ini bukan sahaja menarik generasi muda, tetapi juga memberikan nafas baharu kepada cerita-cerita tradisional yang kaya dengan nilai warisan. Tak sahaja karya-karya Allahyarham Piramdi seperti filem Bujang Lapuk, Ibu Matuku dan sebagainya boleh dianggap sebagai hikayat moden kerana mengangkat budaya melayu tradisional dalam plot yang relevan pada zamannya melalui teknologi multimedia elemen-elemen klasik daripada karya beliau boleh dihidupkan semula untuk audiens masa kini. Sebagai contoh, lagu-lagu klasik Piramdi boleh diolah semula dalam bentuk digital manakala watak-watak dari filem beliau boleh dijelmakan dalam dunia virtual reality atau filem pendek animasi. Usaha ini membolehkan generasi muda memahami dan menghargai seni serta budaya Melayu sambil meneroka penggunaan teknologi moden. Selain itu, Karya seni dan bahasa dalam filem-filem Allahyarham Piramdi menawarkan peluang yang unik untuk digunakan dalam pengajaran bahasa Melayu. Elemen seni ini bukan sahaja membantu mengajar nilai-nilai tradisional tetapi juga memperkenalkan teknologi dalam proses pembelajaran. Tambahan pula, melalui gabungan elemen multimedia, projek ini berpotensi untuk mengantarabangsakan bahasa Melayu ke peringkat global sebagai inspirasi Upin, Ipin dan Chris yang Mang Tunggal menunjukkan bagaimana visual dan animasi menarik dapat digunakan untuk memperkenalkan budaya dan adat resam kepada audiens antarabangsa. Dengan pendekatan seperti inilah, bahasa Melayu dapat diajar dengan lebih interaktif dan menyeronokkan selaras dengan keperluan era digital. Baiklah, saya Nurin Adini Fenty Zainuri memegang nombor metrik 2316668 akan membentangkan tentang aspek penyataan masalah bagi inovasi dalam pengajaran bahasa Melayu dengan menggunakan kaedah teknologi multimedia dalam konteks mengimplementasikan aspek budaya Melayu tradisional yang bertajuk karya reminisensi di Ramli 2.0 penataan masalah yang pertama merupakan generasi sekarang yang lahir pada tahun 2000-an kurang mengenali karya-karya seniman Allahyarham Tan Sri P. yang terkenal pada zaman kelahiran 1950 hingga 1973 hal ini dikatakan sedemikian kerana jurang antara zaman Allahyarham Tan Sri P. dengan zaman kelahiran tahun 2000-an agak besar dan menjadikan kerelevanan hiburan dahulu tidak menjadi pilihan utama ...pada generasi muda sekarang. Tambahan pula, kebanyakan perkataan klasik tidak kenal dengan jiwa sesetengah masyarakat seperti dalam karya-karya Allah Yang Tan Sri Piramli yang menggunakan bahasa berkias, bahasa puitis, bahasa pantun dalam dialog percakapannya kerana tidak semua faham dengan penyampaian makna yang ingin disampaikan. Mereka lebih suka dengan penyampaian hiburan yang terus dan juga yang menggunakan bahasa rojak, bahasa Selangor, bahasa kolokial dalam hiburan mereka. Penyataan masalah yang kedua tentang berkaitan dengan pembelajaran dalam bahasa Melayu iaitu sekalipun dalam pembelajaran buku Komsas hanya menceritakan tentang cerita rakyat Melayu sahaja dan tidak memfokuskan kepada karya-karya filem dan lagu Allahyarhamtan Seri Piramli. Hal ini dikatakan sedemikian kerana terdapat beberapa lirik lagu Piramli yang mempunyai mesej yang boleh dijadikan pengajaran seperti dalam lagu solo Allahyarhamtan Seri Piramli yang bertajuk Bunyi Gitar yang berbunyi, apa guna pandai bermain gitar kalau tidak pandai menyusun kata. Apa guna rupa yang menawan kalau budi bahasa tak sepadan. Lirik ini mengajarkan tentang tidak berguna jika mempunyai bakat dan kelebihan tetapi tidak mempunyai keperibadian mulia dan berbudi bahasa dalam kehidupan. Oleh itu, karya lagu dan juga filem Allah yang Rahamkan Seri Piramli juga berhak ditempatkan di dalam buku pelajaran Komsas supaya tidak dilupakan sepanjang zaman. Seterusnya, Pernyataan masalah yang ketiga adalah tentang kurang minat daripada golongan para generasi muda punca perubahan selera hiburan yang kini lebih cenderung ke arah efek visual berteknologi tinggi seperti filem Hollywood dan perbezaan gaya kehidupan zaman dahulu yang tidak dianggap relevan pada zaman yang berteknologi moden. Hal ini dikatakan sedemikian kerana penceritaan pada zaman Allahyarham Tan Sri Piramdi tiada penggunaan kesan khas elektronik seperti CGI computer generated imagery dan lampu studio yang digunakan secara manual serta penca pencahayaan bergantung kepada teknologi kepa yang berwarna hitam dan putih berbanding dengan filem moden yang menggunakan teknologi pencahayaan yang lebih canggih seperti lampu LED dan penggunaan CGI bagi mencipta pencahayaan yang lebih realistik oleh itu, dengan adanya penambahbaikan Karya Reminiscensi Piramidi 2.0, ini boleh memperkenalkan semula kepada khalayak ramai tentang keunikan budaya Melayu Tanah Air dalam bentuk yang lebih kreatif dan moden. Kesimpulannya, mengenang kembali karya-karya Allahyarhamah Seri Piramidi membuktikan legasi seni beliau masih lagi relevan dalam industri Tanah Air jika diusahakan dengan menambah baik bersama teknologi moden seiring dengan perubahan zaman. Saya Nur Halida binti Hasbullah akan meneruskan pembentangan kami yang seterusnya bagi merealisasikan projek remilisasi piramidi 2.0 kami telah merangka beberapa metodologi yang menggabungkan elemen tradisional dan moden Metodologi ini dirancang untuk teliti dengan teliti untuk memastikan setiap elemen yang diketengahkan mampu menarik perhatian generasi muda sambil memelihara keaslian nilai budaya Melayu. Berikut adalah metodologi utama yang akan dilaksanakan. Penekanan kepada nilai dan adab budaya Melayu dahulu kala, menerapkan prinsip-prinsip adat Melayu sebagai perkara utama dalam budaya Melayu dengan menonjolkan unsur-unsur pengajaran moral dan nilai tradisinya yang lebih konservatif kepada penonton unsur-unsur tersebut akan disampaikan melalui babak-babak yang memikat hati penonton terutamanya generasi muda. Metodologi yang kedua, pendekatan moden yang tradisional yang realistik, menggandingkan watak utama atau popular daripada mana-mana karya Allahyarham Piramli Ramli dengan watak baru daripada dunia moden pada abad yang ke-21 dengan mengekalkan dialog cara kehidupan masyarakat dahulu berkomunikasi yang kaya dengan sastra dan berpuitis dalam berbahasa. Penggunaan pakaian dan makanan tradisional serta dengan gambaran tonal warna yang sesuai untuk menggambarkan perbezaan suasana kehidupan antara kedua-dua zaman. Bagi yang ketiga pula, menganalisis elemen-elemen yang menjadi aspek kepentingan kepada kedua-dua zaman untuk mengetahui perbezaan dan persamaan dari segi aspek budaya dan bahasa dalam masyarakat Melayu untuk memahami perbezaan dan persamaan yang relevan dengan jiwa masyarakat moden. bagi metodologi yang keempat mementingkan penggunaan bahasa Melayu baku dalam dialog percakapan yang bersifat kritis dan kreatif. Pendekatan ini bukan sahaja dapat memikat hati para penonton tetapi juga membantu pelajar memahami tata bahasa dan struktur bahasa Melayu yang betul. Metodologi yang kelima menggunakan latar belakang muzik dan irama tradisional dalam penceritaan serta efek visual dan pencahayaan yang menarik yang boleh membawa penonton berada Ramping. Walaupun penonton tidak memahami sepenuhnya kandungan cerita yang digunakan tetapi data belakang muzik dan irama tradisional ini yang digunakan akan menunjukkan faktor penceritaan tersebut Ini kerana irama muzik yang diterapkan bagi setiap babak cerita akan memanipulasi perasaan penonton mengikut objektif penyampaian data penyampaian cerita tersebut Metodologi yang terakhir memanfaatkan aplikasi media sosial sebagai saluran penyiaran bagi mempromosikan karya dalam bentuk yang lebih kreatif seperti filem pendek atau tayangan filem perdana yang berdurasi panjang. Secara simfoni natijahnya, pendekatan dalam metodologi ini bertujuan memastikan filem bukan sahaja menarik tetapi juga mendidik dengan menonjolkan keindahan budaya Melayu dalam bentuk yang segar dan relevan untuk era moden. Bersama saya Nur Afika binti Jasmine yang memegang nombor matrik 2314502. Baiklah, beralih pula kepada jangkaan manfaat bagi cerita reminiscensi piramdi 2.0 ini. Dapat diselitkan pelbagai manfaat yang boleh menuntun kepada inovasi dalam pembelajaran dan juga budaya masyarakat. Hal ini dikatakan demikian kerana hasil karya tokoh seniman Alayarham Tanslim Tan Sri Piramli ini mempunyai bentuk penyampaian yang berkias atau bertimbal menyebabkan dialog-dialog um, yang digunakan mempunyai maksud yang berbeza mengikut konteks denotatif dan konotatif. Jangkaan manfaat yang pertama ialah memberikan penghargaan terhadap keunikan penceritaan, bahasa serta budaya Melayu penggunaan jalur penceritaan yang menarik seperti gabungan elemen jenaka atau kritikan sosial dalam cerita ini dapat menarik perhatian para pelajar dalam mempelajari bahasa Melayu klasik. Seterusnya, ianya juga dapat menghubungkan generasi baharu dengan warisan peninggalan daripada seniman lama. Selari dengan perkembangan semasa, inovasi secara pembelajaran ini sedikit sebanyak menanam rasa bangga dan cinta dalam diri masyarakat terutamanya golongan generasi muda terhadap uh, peninggalan warisan budaya Melayu ini. Yang ketiga, pelajar dapat mempelajari dan mengenali tentang pembendaharaan kata, kosa kata, peribahasa dan ungkapan klasik yang sering digunakan dalam cerita Melayu oleh Yerham Tan Sri Piramli ini. Ini kerana kebanyakan kosa kata yang digunakan dalam cerita ini bersifat baku dan bertimbal yang kebanyakannya tidak digunakan pada zaman sekarang. Oleh itu, pelajar dapat menelusuri dengan lebih mendalam akan maksud serta cara penggunaan kosa kata tersebut melalui situasi yang digambarkan dalam cerita tersebut. Selain itu, reminiscensi piramidi 2.0 ini juga menggambarkan suasana kehidupan dahulu jikalau dapat dihidupkan kembali dengan nafas baharu yang lebih segar. Masyarakat zaman sekarang kurang menghayati bahasa Melayu kerana sudah terbiasa untuk hidup dalam keadaan yang moden dan bahasa Melayu yang mulai mengalami pencampuran bahasa daripada bahasa asing dan juga bahasa slanga. Oleh itu, perkara ini diciptakan bagi memberikan warna baru yang sesuai dengan selera masyarakat zaman sekarang. Akhir sekali, projek ini diwujudkan juga untuk memperkenalkan adat dan budaya kehidupan tradisional tetapi dalam bentuk kontemporari. Hal ini dikatakan demikian kerana minat masyarakat dalam mempelajari bahasa Melayu tradisional kian pudar dalam diri mereka. Projek ini juga diharapkan akan mendapat respon yang positif daripada pihak penonton. Sekian itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami mengenai projek reminiscence Piramli 2.0 ini. La la la